Pecik horn je bang, pecik horn bagi dia kena pergi bang. Banyak kereta ni. Alah serabut dengan bersikat ni lah. Payahnya lah. Belakang Dania. Dania seorang ni dia follow abang lagi ni daripada belakang ni tadi lagi jauh dah ni. Bahaya, bahaya, bahaya. Tapi lagi ingat kan dia ikut dah dari member dia. Dia nak ikut kita pergi apa turun barang kot. Dia seorang je peliknya buat apa gudang ni. Ya tahu lah. Ikut lori pula dah. Laju bang ni bang. Kacau tu gua. Ini kalau abang berik ni, kalau abang berik ni, ha, memang menonggeng lah kata tak? Menonggeng lah dia. Haa, menonggeng kalau kena serpih batang-batang pokok tu kadang lah. Tadi kena dah tu serpih dahan tu, ha, dia buat tak reti je. Ha, abang bagi jatuh besar sikit lah, besar-besar lengat je, baru dia reti basa lah. Hai Allah, budak tu. Dah bahaya, bahaya, bahaya ni. Memang bahaya ni untuk ni. Kalau abang laju, dia laju ha. Daripada orang yang tunjuk dekat, dekat. Ya, saya rakam ni bang. Kenangan ni, kenangan. Oh, jatuh dah tu. Jauh mana dia nak follow tu dengan maknya tu? Oi. Oh, jauh tu tu. Kalau balik kau. Tak letih ke dia ni? Aduh.